Hey guys, what's up? Assalamualaikum. Selamat datang ke Bob Perspective. Okay, hari ini saya nak borak-borak sikit mengenai filem Senario lagi. Netflix pun baru-baru ni dah start keluarkan balik filem-filem lama, filem-filem Melayu. I Know What You Did Last Raya, Senario lagi, Maria Mariana. So, ada lagi beberapa saya tak ingat. Dan so hari tu kebetulan saya tengah duduk depan TV dan tak ada apa nak buat. Saya pun klik lah Senario lagi. So masa tu memang tak ada mindset nak tengok filem pun. Tak ada. So klik tu just nak tengok sedikit. Nak tengok sedikit Senario lagi ni. Macam mana nak just nak mengimbas balik memori kan. Tapi bila okay, mula-mula sedikit kecewa dengan visual dia. Agak tak berapa cun. Walaupun untuk Netflix. Tapi mungkin itu je lah yang terbaik kan. Yang terbaik yang ada. So yeah, bila saya klik, saya tengok. Mula-mula tu bajet nak tengok dalam 5-10 minit ke macam tu je lah. Just nak tengok. Tapi bila tengok, makin tengok terus sangkut. Sampai habis saya tengok. So memang saya rasa, dulu saya tengok filem Senario ni, saya appreciate dia sebagai sebuah filem komedi yang best lah pada saya. Sebab masa tu Senario pun memang tengah boom, tengah top. Setiap minggu kita tengok dia punya sitcom. So watak-watak dalam Senario tu semua kita dah kenal, dah familiar. So dia keluar movie pula dan jatuh pula ke tangan pengarah yang bagus, Aziz M. Osman. Dan terus kesinambungan sitcom ke filem tu menjadi lah. Dan tapi balangnya selepas beberapa filem dengan Aziz M. Osman, diorang bertukar kepada pengarah lain. Dan sejauh mana pun kumpulan tu bagus sebagai kumpulan lawak, kalau jatuh kepada pengarah yang tak bagus, dia akan jadi hancur lebur. Begitulah jadi kepada filem-filem Senario selepas tu. Pada saya memang selepas pada Aziz M. Osman memang tak best filem Senario. Okay, so bila saya tengok balik, macam saya kata, dulu saya appreciate sebagai sebuah filem komedi yang best. Tapi bila saya tengok balik, Saya realise yang filem ni sebenarnya sangat-sangat bagus sebagai sebuah filem. Dia punya menyeluruh sebuah filem yang bagus daripada sudut teknikal, daripada writing, dari skrip dia, lakonan, daripada plot, susunan plot ke plot, babak ke babak. Cantik dia punya pencaturan dia letak. Dan filem ni bolehlah saya consider sebagai road movie. Filem yang road movie lah. Filem yang dalam perjalanan ke satu tempat. Diorang daripada KL ke Cerating. Dan dalam perjalanan tu macam-macam hal terjadi. Dan macam-macam hal terjadi tu disusun memang best. Disusun memang cantik. Bersangkut paut dengan yang ini, yang ini dengan yang ini. Kereta tu dicuri. Kemudian best lah. Saya susah nak cerita sebab benda ni terlalu banyak kan. Dan filem ni juga banyak watak. Bila banyak watak ni adalah satu benda yang saya rasa sangat susah untuk dibuat menjadi dia tak serabut. Filem Senario lagi ni walaupun dia banyak watak, tapi saya tak rasa dianya serabut. Saya rasa dia masih tersusun cantik. Cerita tu masih tersusun cantik, terletak di tempatnya kan. Dan komedi-komedi dia semua on point. Ada satu running joke Yasin buat, macam aku kenal kereta ini, mobil ini, tapi di mana ya kan, benda-benda tu. Dan even ada benda-benda kecil-kecil yang detail-detail kecil yang dimasukkan, diselitkan sebagai dia tak highlight pun benda ni, sekadar hiburan tambahan pada saya rasa. Macam satu contoh, masa Apek dia duduk atas kereta macam tu kan, sebab dalam kereta dah penuh sangat, dia duduk atas bumbung kereta. Bila dia turun, kita nampak shot dari jauh yang dia jalan, tangan dia terkepak macam tu kan. Benda tu tak ada di highlightkan pun, tak ada close up pun benda tu. Pada yang nampak, nampak lah kan. So benda macam tu, detail macam tu, kita tak nampak lagi pengarah sekarang ada buat benda-benda macam ni. Kalau dalam animation saya ada nampak benda ni. Dalam Upin Ipin, Upin Ipin punya siri, dia orang selalu masukkan benda-benda kecil yang tak ada kena-mengena pun dengan
dengan jalan cerita kan, tak membantu jalan cerita pun, tapi dia masukkan dekat background apa. Untuk animation lagi susah saya rasa, pasal effort nak animate benda tu kan. So so saya appreciate lah benda-benda gitu. Tapi ada juga lah benda-benda yang tak logik, tapi sebabkan cerita komedi kan, logik tu saya rasa saya buat tak nampak je lah. Antara yang tak logik tu, satunya macam satu scene tu, Wahid dia mencuri kereta, dia bawa Yasin sekali, dan Yasin dapat tahu yang dia ni pencuri kereta dan dia ni orang jahat. Kemudian dia tumbuk Yasin. Yasin pengsan, dia pergi satu masuk dalam ke kawasan hutan sikit tu. Kemudian dia keluarkan Yasin, dia masukkan Yasin dalam bonet kereta. Kalau ikut logik, buat apa dia nak bawa lagi Yasin tu kan, nak menyusahkan dia lagi. Dia nak bawa kereta tu pergi ke Thailand tak silap saya. Kalau logiknya baik, dia campak dia dekat tepi jalan. Tapi yalah, untuk menjadikan cerita kan, membuatkan cerita tu lagi berjalan. So itulah. So itu antara bendanya lah. So tapi saya rasa okey je lah. Saya okey, enjoy je cerita ni. So ada hura-hura saya dengar Aziz M. Osman dengan senario ada merancang nak buat balik filem, dan sejauh mana dia punya progress atau jadi ke tak jadi, saya tak pasti. Tapi sebagai fan dan sebagai seorang yang baru lepas menonton filem senario lagi ni, saya berharap dia jadi lah. Saya sangat mengharap dia jadi. Dalam filem senario lagi, saya tengok dia punya watak-watak tu begitu tersendiri antara watak-watak tu semua kan. Sebab kita tengok tak ada watak yang dirasa sama. So macam kepelbagaian dalam filem tu, kepelbagaian plot, kepelbagaian punchline, dan ada elemen, pelbagai elemen. Selalu saya tak suka sangat cerita yang terlalu nak masukkan semua benda tau. Yang ni ada Hindustannya lah, apalah kan. Tapi somehow dia berkesan. Untuk filem senario lagi ni dia berkesan. Dan filem senario yang lain-lain pun, masa saya tengok dulu saya rasa memang filem yang kelakar. Tapi saya tak tengok balik sekarang. Mungkin kalau saya tengok balik sekarang, saya ada perspektif yang lain. Dan saya harap kalau menjadi filem senario dengan Aziz M. Osman ni sekarang, saya mengharap yang Abang Long Aziz M. Osman ni ada, masih ada sentuhan dia lah, touch magic dia tu kan. Sebab dalam X-Ray saya kecewa, yang baru X-Ray 3 tu saya kecewa. So tapi tak tahulah, mungkin ada sebab-sebab tertentu lah kenapa dia tak dapat mencapai kualiti dia yang sepatutnya. Ya, dan saya rasa tu je lah. Saya nak cakap banyak pun, benda dah tengok beberapa hari lepas dah tak berpingat lah. Sebab tak adalah nak review sangat, just nak cakap yang cerita ni best lah. Itu je. Cerita ni lagi best daripada kebanyakan filem-filem baru kat Malaysia ni. So sampai sini saja dulu. Terima kasih kerana menonton Bobspective. Jangan lupa subscribe dan selamat berpuasa. Assalamualaikum. Peace out.